المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلوات صلوات له صلوات له صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلوات صلوات له صلوات له صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أستاذ
Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang ni tak belajar ke? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta' alina hikmataka wa ajur alina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sallam wa sallam. You. Ya, saya nak hantar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به ميتة تو بك ميتة تا حرمت عليكم الميت والدم ولحم ميتاتو ميتاتو بكم ميتاتا masalah dia tu. Okey, Akil silakan. Ayat 51 52 53. Ni tarikh bila ni Akil? Satu, 23. Ayat apa? 51, 52, 53. Ni Kisha Amanda punya ni. Dua-dua Kisha Amanda ni. Oh, ya. Yeah. Kenapa lah tak hantar awal-awal? Benda orang nak bagi tahu dah kan? Ya. Yeah. Ayat 143, 163. Betul? Betul ke tak? Nak check kat 51, 52, 53. Oh, saya salah tulis. Salah buku ni. Hei, kenapa tak ready semua ni? Ayat 51 hingga ayat 53. Tak ada pun ayat 51 hingga 53. Iman, apa cerita ni, Iman? Tadi internet salah. Sekali lagi ya, mai tatu ya, bukan mai tata ya. Mai tatu, bukan mai tata. Okey, silakan Syakwa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Harimat alaikumul maitata waddama wa rahmatullahi. Mai tatu, Ana dah sebut tadi mai tatu. Apa dah mai tatanya? حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت سلام اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا إسلام دينا
Naik cuti pun tak lancar eh. Pelik betul eh. Cuti 9 hari dah tak lancar dah. 9 hari cuti tak lancar. Tahulah eh. Problem. Famanittur rabbi makhmasatin ghairum tajani fil li'ithmi fa inna Allah ghafurur rahim. Li'ithmi ikhfa. Li'ithmi fa inna Allah ghafurur rahim. Kurang, kurang ajar eh. Bacaan pelik eh ini. Akil, tak ada apa ni 51, 53? Saya kot salah tulis. Mana kat sana salah tulis? Sebab saya pakai PDF. Kat mana salah tulis? Ya, yang kat... Tarikh bila, tarikh bila? Ha? Tarikh bila? Yang 21. 21 tu mak saya untuk Rauki, dia pergi tulis. Kau suruh mak kau buat ke? Borang sahabat ni, entah yang buat, bukan mak entah buat. Sebab saya tak guna kertas. Tak kisahlah masalahnya, ni siapa buat ni? Mak entah ke entah buat ni? Siapa yang ulang ni? Entah buat tak 80 kali kira? Saya ulang. Saya ulang 80 kali. Mana 5153 ni tak nampak 5153 kat situ. Bawah tu dah bakoroh dah. Datang mana bakorohnya? Salah tulis. Tulis kat mana salah? Dapat yang dia tiba bakoroh. Tarikh bila? Tarikh bila? Yang kan saya kan Al Imran 10 tu kan. Yang 21 hingga 23 tu saya pergi tulis. Dan tak kena salah lah, hantar lambat lepas tu. Anda dah kata kalau tujuh suku, kelas tujuh suku, kelas tujuh suku kena hantar sebelum kau apa? 6.45 pagi. So kalau lepas ni kalau tak hantar 6.45 pagi, tak payah masuk kelas tujuh suku eh. Tolonglah sebab cuti 9 hari, 9 hari cuti. 9 hari. Kenapa tak hantar sebelum 9 hari ni? Pelik. Ha. Iman pun sama perangai. Kau nak, dia nak tengok, anak dah kata kamera tu yang goyang-goyang. Cuti 9 hari apa persiapannya? Jangan lebih-lebih pagi ni sakit. Ikut korang lah. Okay, silakan. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka ma'adha uhilla lahum. Qul uhilla وَقُلْ أُحِلَّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتُ وَمَا عَلَّمْتُم مِّنَ الْجَوَارِحِ رِيحًا مُّكَلِّبِينَ تُعَلِّمُونَهُنَّ مِمَّا عَلَّمَكُمُ اللَّهُ فَكُلُوا مِمَّا أَمْسَكْنَ عَلَيْكُمْ وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Ingat Iman, esok anak tak nak lagi macam ni eh. Tolong ready lah awal. Eh? Cuti 9 hari tolong ready lah. Apa benda sebelum ni pun dah tegur dah. Ha, cakap lepas ni kalau entah tak okey, entah masuk kelas tak amal balik lah. Anak tak boleh terima budak-budak yang tak bersungguh ni. Lagipun bulan depan memang korang dah masuk kelas tak amal kan. So elok masuk terus. Senang. Bismillah. Soalan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَنَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. Ni kalau banyak tak dapat, nanti 9.45 masuk lagi eh. Cuti 9 hari banyak tak dapat ni memang kena eh. Tak tahu, cakap tak tahu je eh. Jangan buang masa macam ni. Tak best lah kalau kelas pagi macam ni. Orang kira'ah tak hantar, tak lancar, tak ready. Cuti 9 hari tak ready, tak apa-apalah. Ayo, senyap apa tu? Cepat dah. Tak lancar. Eh tak, tak ingat. Tahu dah, orang dah sebut dah. Sejak Isnin, Sabtu ni, tebuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bashiril munafiqin bi anna lahum azaban alima. Bashiril
awal ayat Tuhan kasi tu. Bukan tengah ayat. Tak dapat dah tu ya. Soalan ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min syai'. Tak ulang ke cuti 9 hari? Ya Allah. Soalan keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Haramna 'alaihim tayyibatin ukhillat lahum wa bisantihim an sabilillahi katsira. Juzuk 6 dah tu. Juzuk 5 tak dapat, fahamlah. Haramna 'alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi katsira. Kenapa ni? Cuti 9 hari macam ni perangai ni. Soalan terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِنْ كَانَ تَسْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكْ وَإِنْ كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنْثَيَيْنِ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ أَنْ تَضِلُّوا وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. 9.45 jap lagi masuk lagi eh. Apa ni? Naik cuti dah semua terbanyak tak dapat jawab. Sabak tak lancar. Kenapa ni Iman? Kita buat apa 9 hari cuti? Buat apa 9 hari cuti? Nak tanya sikit. 9 hari cuti buat apa? Tolong mak ayah. Tolong mak ayah buat. Takkan tak ulang langsung 9 hari? 24 jam tu tolong mak ayah? Tak ada ulang Quran langsung? Ada ulang juga. Jangan nak bagi alasan tolong mak ayah tu. Okay. Akil? Esok Ustaz tahu dah betul ni Akil eh? Okay. Sepatutnya tak ada masalah kalau dah 9 hari cuti tu ready lah awal-awal. Ana malas nak minta. Faham-faham sendiri lah. Banyak kali dah pesan. Orang lain hantar yang tak hantar. Lepas ni kalau 6.45 tak hantar, jangan masuk kelas. Ana cakap awal-awal. Okay. Silakan. Ayat 51. Dengan 53, dengan 53. Silakan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh. Hadha siratum mustaqim. Siratum mustaqim. Siratum mustaqim. Falamma ahassa Isa minhum. Falamma panjang. Falamma ahsa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah. Ansari panjang. Ansari ila Allah. Qala al-hawariyu nahnu ansarullah. Nah, nahnu ada dua nak. Nah, nahnu ansarullah. Nahnu ansarullah. Ulang balik qala al-hawariyu nah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Amanna billah washhadu bi anna muslimun. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash-shahidin. Okay. Barakallahu al-azim. Barakallahu al-azim. Esok insya-Allah. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin. Isqal Allah ya Isa inna mutawaffi. Ya Isa panjang tu. Ya Isa inni mutawaffika wa mutawaffika bukan mutawa salah. Baru dah ambil pensel.
mutawafika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka minal ladina kafar وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَجَائِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ فِيمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ Fima kuntum fi tahtalifu. Soalan yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Wazaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Juzuk 3 eh? Ha, Ana tak tanya juzuk 2 lagi sebab entah tak ulang juzuk 2 lagi dengan Ana. Ana tanya entah juzuk 3 dulu. Nanti dah ulang juzuk 2 baru masuk juzuk 3. Dah masuk dah ulang juzuk 2 baru masuk Ana tanya juzuk 2. Saya tak ada apa sebelah ajit dulu. Siapa suruh hafal? Ana tak suruh hafal pun. Sebab Ana tak. Benda ni tak. Dah nisfu syadah, kenapa nak kena hafal lagi? Ni pun dah nisfu dah ni. Wala rumah baki Allahu. Mana ada baki Allah? Ulang soalan pun salah. Sebab tu Ana tak suruh ulang. Ana suruh sambung je, tak suruh ulang. Kalau ulang lah mula salah. Sama ni macam Iman juga ni. 9 hari cuti tak tahu buat apa ni. Aduh, salah ni. Soalan kedua, Bismillahirrahmanirrahim. La yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Minat ta'affufi. Tak payah ambil, sambung terus. لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. من التعفف جاهل أغنياء. سلا. من التعفف يحسبهم جاهل أغنياء. Apa ni? Tak baca apa ni, Syekh? Tak dapat tu ya. Ni 9 hari tak tahu buat apa ya. 9 hari cuti kan. Malah nak marah. Dah otak dia semua ada otak kan. Fikir sendiri ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fih. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Ini semua nisfu syadah ni Ana tanya ni. Soalan semua nisfu syadah ni. Nisfu syadah juzuk 3 awal. Tak dapat tu ya. Selepas tu saya nak tengah-tengah. Nak tengah pula? Oh. Aku tanya tengah tak dapat juga tak tahu lah. Kan, maksudnya ajak tengah-tengah. Tak nak sambung. Bismillahirrahmanirrahim. فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَيَبْحَثُ مِنْهُ شَيْئًا. Apa ni, Syekh? يَبْحَثُ مِنْهُ شَيْئًا. Aduh. Sabarlah, Mustaqim. 9 hari cuti, Mustaqim. Salah. 9 hari cuti, Quran pun cutilah. Biasalah tu. Soalan terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Ni semua nak tanya awal juzuk 3 ni semua ni. Ni semua syahadah awal ni. Kalau tanya surah Imran ke lagi lah.
Sabar mustaqim. Summa la yutbi'una ma anfaqu mannaw wala azallahum. Ajruhum inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala. Hey. Lagi? Ajruhum. Ha. Ajruhum inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Lepas tu? Tu senang banget. Ha? Sambung lah sikit lagi. Ha? Sambung lah sikit lagi last. Cepat lah. Khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Oh, yes. Satu ayat lagi. Itu senang banget. Satu ayat lagi. Dah 9.45 lagi. Masuk lagi eh. Tolong lancarkan. Betul dah. Betul dah tu. Oh. Mana nak satu ayat lagi. Lepas ayat tu, lepas ayat apa? Dah, kita masuk je lah. Qaulun ma'ruf wa ma'furatun khairun min sadaqati. Itu wa azza. Dah. Nanti masuk lagi eh. Empat salah, satu betul. Sama macam iman. Lepas tu, borang kiraah ni. Lain kali, sebaiknya buat pakai tangan pun tak apa. Okay, eh? Ha, tak payahlah nak rajin sangat buat pakai ni kan. Boleh tapi salah ni. Betul kan eh? Faham? Um. Okey, itu saja. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.